Alright, Assalamualaikum Warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global So dalam video ini kita akan melihat weekly market analysis untuk pasaran Bitcoin Jadi terdapat beberapa perkembangan terbaru yang positif dan juga yang negatif untuk pasaran Bitcoin pada sepanjang minggu lepas So dalam video pada kali ini kita akan discuss dengan lebih detail So kawan-kawan jangan ke mana-mana, stay tuned Terima kasih kepada MyTrade yang telah menaja video ini. Untuk makluman, MyTrade adalah platform yang paling saya gemari untuk melakukan perdagangan seperti pasaran currency, pasaran indeks, pasaran komoditi, oil, gold dan juga pasaran cryptocurrency. Saya sendiri telah menggunakan platform MyTrade ini semenjak daripada tahun 2021 lagi. Bukan saya sahaja, platform ini juga telah digunakan oleh 2.6 juta pengguna di seluruh dunia. Terdapat banyak kelebihan kelebihan menggunakan platform MyTrade berbanding dengan platform-platform lain di luar sana yang pertamanya yang paling saya gemari ialah MyTrade GPT AI Assistant yang disediakan oleh MyTrade ini Ibarat kita mempunyai pembantu Yang sentiasa menganalisa pasaran 24 jam sehari Ia menganalisa data-data penting Mengenal pasti trend Dan seterusnya membuat recommendation Ini membantu kita untuk membuat keputusan yang lebih baik Dalam perdagangan Perkara yang kedua MyTrade menggunakan platform chatting trading views Yang mana kita boleh membuat analisa menggunakan menyediakan trading views seterusnya membuat order di dalam platform yang sama. Dan yang ketiga yang paling penting bagi saya ialah MyTrade menggunakan flexible leverage iaitu kita boleh menentukan berapakah leverage yang kita ingin gunakan sebelum membuat perdagangan. Jadi ini adalah satu features yang sangat penting untuk mengelakkan kita daripada menghadapi kerugian lebih daripada apa yang kita jangkakan. Alright, seterusnya untuk makluman kawan-kawan, MyTrade pada masa ini menawarkan 100 US dollar ataupun 460 ringgit percuma yang mana syarat untuk mendapatkan 100 dollar ini adalah sangat-sangat mudah. Bukan itu saja, saya juga memberikan video belajar pasaran komoditi dan pasaran futures kepada kawan-kawan yang membuka akaun bersama MyTrade. Untuk maklumat lanjut berkenaan dengan MyTrade dan promosi 100 US dollar percuma ini, kawan-kawan boleh refer di deskripsi ataupun di bio video ini. Again, terima kasih kepada MyTrade dan juga terima kasih kepada kawan-kawan yang sentiasa menyokong channel Syukri Saham Global. Alright, pertama sekali kita akan melihat kepada faktor-faktor bullish yang boleh menyokong kenaikan dalam pasaran Bitcoin. Jadi kebanyakan daripada perkara-perkara ini saya telah discuss dengan lebih detail dalam video pada minggu lepas. Jadi pertamanya faktor berkenaan dengan real Bitcoin ETF yang masih lagi menunggu kelulusan daripada SEC yang mana sekiranya ETF ini mendapat kelulusan maka ini berpotensi untuk meningkatkan harga Bitcoin lebih tinggi daripada pada masa ini. Alright seterusnya juga kita telah dapat melihat banyak institutional adoption Penerimaan pihak-pihak institusional terhadap Bitcoin seperti MicroStrategy, seperti Square, seperti Tesla, begitu juga dengan BlackRock, Goldman Sachs dan Morgan Stanley yang pada masa ini lebih positif untuk pasaran Bitcoin berbanding daripada sebelum-sebelum ini. Begitu juga dalam minggu lepas terdapat perkembangan terbaru berkenaan dengan Ether ETF yang mana ETF ini telah mula diperdagangkan pada minggu lepas. Jadi ini adalah sesuatu yang positif especiallynya untuk Ethereum Walau bagaimanapun ETF ini bukan untuk real ETF Ia adalah untuk futures Ethereum ETF Alright, seterusnya apakah faktor-faktor negatif untuk pasaran Bitcoin Yang boleh kita jangkakan pada masa ini Again, seperti juga yang kita telah discuss Bahawa kita sebenarnya mengharapkan kerajaan China Kembali untuk legalize pasaran Bitcoin di China Kerana again, China adalah pasaran yang begitu besar Dengan lebih daripada 1 bilion penduduk Tetapi pada masa ini, Bitcoin masih lagi terus diharamkan oleh kerajaan China secara official di pasaran China. Begitu juga peningkatan dalam interest rate, peningkatan dalam US dollar dan juga Federal Reserve yang dijangka akan terus meningkatkan kadar faedah sekali lagi pada tahun ini menjadi faktor-faktor negatif yang boleh menghalang kenaikan Bitcoin pada masa ini. Seterusnya, Ether ETF yang baru saja diperdagangkan pada minggu lepas sebenarnya mendapat permintaan yang sangat-sangat negatif eh. Ether ETF ini mengalami kejatuhan sejurus selepas diperdagangkan jadi ini menunjukkan permintaan yang sangat-sangat lemah untuk Ethereum ETF ini dan juga perkembangan yang terbaru iaitu berkenaan dengan saman yang dikenakan oleh kerajaan US terhadap CZ terhadap Binance di US yang mula memasuki mahkamah pada minggu lepas. Jadi overall berdasarkan kepada faktor-faktor yang kita telah discuss tadi, saya melihat Bitcoin dan secara keseluruhannya pasaran cryptocurrency adalah berada dalam keadaan yang neutral sahaja untuk short term dan medium term ini. Seterusnya kita harus memerhatikan pengumuman data CPI dan PPI yang akan dikeluarkan pada minggu ini yang mana ia berkemungkinan boleh mencorakkan pasaran Bitcoin dan pasaran cryptocurrency selepas daripada ini. Alright, jadi seterusnya pada hari Isnin yang lepas Bitcoin dilihat mencuba paras resisten 28000 ini meningkat sehingga ke paras 28600 Walau bagaimanapun momentum itu mati semula Bitcoin terus berada dalam keadaan yang ranging, dalam keadaan yang sideways di antara paras 27000 dan di paras 28000 untuk sepanjang minggu lepas. Jadi seperti yang saya telah discuss tadi, pandangan saya pada masa ini Bitcoin adalah berada dalam keadaan yang neutral saja untuk short term dan medium term ini dengan lebih kecenderungan terhadap bearish untuk short term ini yang mana Bitcoin berpotensi untuk kembali membuat kejatuhan especiallynya jika ketegangan geopolitik semakin meningkat di Palestin dan Israel yang mana seterusnya berpotensi untuk menyebabkan Bitcoin kembali jatuh mencuba paras 26,000 dan maybe juga boleh jatuh sehingga ke paras 25,000. Jadi overall saya melihat Bitcoin adalah berada dalam keadaan yang neutral dengan lebih kecenderungan terhadap bearish pada masa ini. Alright, jadi itu adalah weekly market analysis untuk pasaran Bitcoin. Again, apa yang saya kongsikan ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan pasaran boleh berubah pada bila-bila masa saja. Finally semoga perkongsian ini bermanfaat. Kita jumpa dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.